di mana jelas selalu disebut oleh Tuan Speaker bahawa Tuan Yang Dipertua di in the House or the Chairman in Committee shall be responsible for the observance of rules of order in the House and Committee respectively, and his decision on any point of order shall not be open to appeal and shall not be reviewed by the House except upon a substantive motion moved for that purpose. Such motion shall not require more than 2 days notice. Saya ingin memberi notis bahawa kita ingin membangkitkan satu substantive motion untuk mencabar keputusan yang telah pun dibuat oleh Tuan Speaker, dan ruang perlu diberikan, ruang perlu diberikan kepada kami untuk membangkitkan isu ini, kerana kalau tidak, kalau dalam bentuk usul yang melamar. Ya, betul. Ya. So, masa perlu diberikan kepada pihak kami untuk membangkitkan usul. Kalau tidak, keputusan sudah dibuat, ya. Keputusan yang salah telah pun dibuat. So, justice to be held, the hearing for total 43 says very clearly that sebarang usaha untuk mengkaji keputusan speaker harus dibuat dalam bentuk usul. Betul. So, buat dalam bentuk usul. Come out with a motion. Yes. Because otherwise the decision will be taken before the motion is debated. It says 43, you cannot override 43 for dalam bentuk usul. The decision on Gelang Patah. Cukup tanya, Pak Mat. Before we table the motion 43. Point of order. Point of order. Keputusan kepada Gelang Patah tidak boleh dibuat sebelum usul 43 tuan. Itu kemudian still. Cukup ya, Mat, saya dapat menjelaskan tu. Depan ni saya pula. Ya, still. Saya lihat bahawa telah ada keputusan dibuat oleh Tuan Speaker. Bagilah saya bercakap. Bagi point of order lah sebelum tu. Saya diam, kamu bercakap. Sekarang bagi saya bercakap. Point of order apa? Kenapa still point of order berapa? Ini peraturan point of order ni. Bukan sakit. Diamlah, duduk. Saya cakap, cakap duduk, cakap kemudian. Oi, tepuk kanan order. Bagi saya cakap dulu. Tepuk barat online duduk. Apa saja ada peraturan langsung. Ya, Tio. Point of order berapa, Tio? Cepat interpret sendiri. Bagilah saya cakap. Tio. Point of order berapa, ya, Mamat? Point of order 43. Eh. 43. Keputusan telah dibuat oleh speaker. Supaya dibahas. Okey, sekarang. Baik. 99A. Tengok 99A. Order. Itu elementary lah. Okey. Cukup ya, Mama. Tak payah begitu ya. Jika semasa membuat apa-apa jua keputusan telah terjadi kegagalan di pihak majlis atau mana-mana jatuh kuasa untuk mementuhi mana-mana 99A. Betul. 99A. Ya. Di luar aturan. Dia kata di luar. Maknanya perkara tersebut kira sebagai luar aturan. Ya. Dan tidak boleh membatalkan perjalanan mesyuarat. Yeah. Bermakna perintah telah dibuat. Yeah. Arahan telah dibuat. Kita teruskan mesyuarat. Yeah. Jadi setiap jika salah atau lakukan ada 99 primary 99A is true. Maknanya dia mengaku salah lah. Cukup lah. Mengaku salah. Belah sana dah mengaku salah. Setiap betul. Itu 99A. Dia tidak boleh membatalkan keputusan. Baca sampai habis ayat. Baca. Baca sampai habis ayat. Tuan Speaker, cukup. Saya tidak benarkan lagi usul point of order dalam video ini. Because it's a sentence. It's very clear. Okay. Duduk. It's very clear what he said just now. Kapar duduk. Sepang ya. Datuk. Tuan Speaker. Datuk Yang Dipertua. Hey, Ya, sepang.